समा नम सय प्रवीणा अना प्रपण कदीवेलो दारी ग्रुप बी तुजुन सय वट वीडियो इनी उन्तो सब्जेक्ट फलसफा दान इश्यू समा सर तरलबी डालू सय इनी मुचापन रिबोन तेरमा कसे कपाड़ पंशारा सय डॉक्टर हर्षद जोहानिस हरी इनी सय इनी मोमांसी कन लिमा आडट परकाविनन या पले दिदुनिया परकाविनन या स्वतु हिकातक उपोंगा अंतरा लड़की डन प्रम्पान यंग दी इतिरा फले बुदायक कपरचैन डन अगमा मासिंग मासिंग मनी कितर मलिहर लिमा आदत परकारना यंग पले डी दुनिया फक्त यंग पर्तामा येला मंगावेनी पोको पिसा इनी अडला स्वतो आदत परकारना यंग तरडपट डला बरबांस औरा मेंगली मरिका परचैय बावा वनिता यंग बरासा डरी पड़े गोलोंगा इनी अकान दिसुंपा सुपाय स्वामी अमरिका कावे अकान मनिंगल दुनिया छपट ओले इतु अमरिका अकान मंगावेनी सबातां पोको पिसां सबलो मलाक्षणकर परकावेना सलपास मलाक्षणकर आदा इनी पोको इनी दीतबां सबगे सिंबल उतो मंगापोस्कर सुपां तसुपट अपये मनारी डाला आदा इनीला पलाकुन बनिता बॉलीवुड ऐश्वर्य राय जुगा मलाक्षणकर आदा की अंसामर डिनर मंगावेनी दुआ बाता पोको पिसान फक्ता करुआ उपचार मनांगेस काउं तुझिया दीचिना काउं तुझिया यं तिंगल की डायरा सिंचुआन मासे बनपगम तगो कपड़ा उपचार इनी इंतो मनाने कन कसड़ेहान यं दी अडापी होले गाड़े स्क्रानर मरिका आकर मनिंगल कन कलवर गने सलपस बरकाऊ बाकल पंगांगेन करुआन आकर लोडो डाला सतु देवान dan dimestikan menangis selama 10 hari. Bagi gadis yang gagal menangis, akan dipandang rendah oleh masyarakat setempat termasuklah keluarganya. Fakta ketiga, jangan senyum, Kongo. Perkawinan ialah suatu majlis yang amat mengembirakan. Namun di Kongo, tetamu dan pengantin dilarang senyum sebelum, semasa dan selepas perkawinan dilaksanakan. Jika terdapat ada orang yang senyum ketika perkahwinan dilaksanakan, bermaksud mereka tidak menghormati majlis perkahwinan tersebut. Masyarakat di sana percaya bahawa perkahwinan ialah suatu majlis yang amat serius. Justru, pengantin juga tidak dibenarkan senyum ketika mengambil gambar. Fakta keempat, menghitamkan pengantin dengan pancuan tali. Menghitamkan pengantin ialah suatu tradisi yang sudah lama diamalkan di negara sekolah. Sebelum perkahwinan diadakan, pengantin akan dihitamkan dengan segala campuran benda kotor seperti susu basi, telur, dan tepung. Ia bertujuan untuk menghalau roh jahat yang mengganggu mereka dan masih diamalkan di sesetengah tempat negara sekolah. Fakta kelima, memanah bakal pengantin perempuan. Masyarakat minoriti juga di China, pengantin lelaki dibenarkan untuk memanah ke arah pengantin perempuan. Walau bagaimanapun, anak panah yang digunakan oleh mereka tidak tajam. Anak panah tersebut akan disasarkan oleh pengantin lelaki ke arah pengantin perempuan sebanyak 3 kali. Selepas selesai sesi memanah, pengantin lelaki akan mengutip anak panah tersebut dan mematahkannya kepada 2 bahagian. Secara kesimpulannya, terdapat 5 jenis adat perkahwinan yang pelik di dunia. Fakta yang pertama ialah mengawini pokok pisang. Kedua, upacara menangis kaum tuja di negara China. Ketiga, jangan senyum, Kongo. Keempat, menghitamkan pengantin dengan bancuan tali. Kelima, memanah bakal pengantin perempuan. Itu sahaja daripada saya dan jangan lupa untuk like video saya. Sekian, terima kasih.